السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم يسر ولا تعسر رب تمِّن بالخير اللهم افتح علينا فتوه العارفين وفقنا توفيق الصالحين اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الاشقياء المردودين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين InsyaAllah kita sambung balik pengajian Kitab Bulughul Maram Yang dikarang oleh Al-Imam al, al Hafiz Ahmad bin Ali bin Muhammad Yang dikenali dengan Imam Ibn Hajar Al-Asqalani Lahir pada 773 Hijrah Wafat pada tahun 852 Hijrah Rahimahullahu ta'ala Wa nafa'anallahu bi'ulumihi fid daraini amin kita masih lagi di dalam perbincangan hadis yang pertama daripada kitab At-Taharah. Yang mana Imam Ibn Hajar Al-Asqalani dalam kitab Bulughul Maram menyebut hadis yang pertama katanya an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil bahr huwa at-tahur ma'uhu al-hill maytatuh. Akhrajahu al-arba'atu wa Ibn Abi Shaybah واللفظ له وابن خزيمة والترمذي ورواه مالك والشافعي وأحمد مكسوء حديث Daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mengenai laut. Laut kena belakalah. Ha kita ni duduk dekat dengan laut kan eh? tak jauh setarang dengan laut eh, dekat dekat sangat. Jadi hadis ni daripada Abu Hurairah. Jadi minggu dua minggu lepas kita cerita dah sedikit sebanyak uh, tentang Abu Hurairah secara ringkasnya. Yang mana ada satu ketika sebahagian daripada sahabat Rasulullah tanya kepada Rasulullah tentang lauk. Lalu tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabar airnya adalah suci. Cuma perkataan tahur ia memberi maksud suci lagi menyucikan. Dalam bahasa Arab perkataan tahur ia memberi maksud suci lagi menyucikan. Adapun tahir ia memberi maksud suci. Air laut bukan setakat suci pada dirinya tapi dapat menyucikan perkara yang lain. Binatang laut yang mati adalah halal. Hadis ini dikeluar oleh perawi yang empat yang dimaksud dengan perawi yang empat adalah yang pertama Imam Abu Daud Imam Termili Imam An-Nasai dan Imam Ibn Majah dan hadis ini juga dikeluarkan oleh Imam Ibn Shaibah dikeluarkan juga oleh Imam Ibn Khuzaimah dan beberapa orang ulama hadis yang lain hadis ni daripada sudut penilaian ulama hadis terhadap hadis ini adalah hadis ini dinilai sahih oleh gama ulama hadis. Okey. Habis itu secara ringkas. Benda yang kita dapat ambil daripada hadis ni yang pertama adalah air laut suci lagi menyucikan. Yang keduanya bangkai laut hukum dia adalah halal. Kalau kita jumpa ikan walaupun mampu dah tepi laut boleh kita makan. Hadis ni sebenarnya dipanggil ada sebab wurud, sebab datang hadis ni. Sebab datang hadis perlu juga kita kena tahu kerana ia membantu kita dapat memahami hadis secara mendalam. Yang mana Abu Hurairah menceritakan bahawasanya satu ketika ada sebahagian daripada sahabat Rasulullah mari tanya Rasulullah. Dikabar kepada Rasulullah ya Rasulullah inna narkabul bahr wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma' fa in tawaddana bihi atishna afana tawadda bi ma'il bahr? Ketika ada sebahagian sahabat Rasulullah mari jumpa dengan Rasulullah ditanya kepada Rasulullah bahawasanya dia saat itu gilau. Adalah hajat dia gilau. Zaman kita banyak lagi hajak Gilau Gicandak sutung lah, gingai lah Macam-macam lah Lepas tu kata dia Masa kami gilau tu kami bawa sikit je air Air biasa ni lah kami, Kalau kami berwuduk dengan air yang kami bawa Maka dah minum dah kami duduk laut Kalau kami guna air yang kami bawa untuk kami berwuduk Dah kami kena semayang kan sebab sembahyang adalah menjadi kewajipan kepada setiap orang Islam. Walaupun kita berada di mana? tak bukan mesti kita kena ada darat saja kita kena sembahyang, dak laut pun kena sembahyang. Bukan mesti ada masjid saja kita kena sembahyang. Bahkan tak ada masjid pun kita kena sembahyang. Kita jangan ingat sembahyang ni kena ada nanti kena ada masjid je. Hal tu adalah salah. Kita kena tahu bahawasanya sembahyang adalah diwajibkan kepada setiap mukallaf inna salata kanat ala almu'minina kitaban Allah Taala kabar dalam Quran sesungguhnya sembahyang adalah menjadi kewajipan ke atas orang-orang beriman yang mana waktu dia telah ditetapkan jadi apabila masuk waktu sembahyang walaupun tak ada masjid kita kena sembahyang menjadikan alasan tak ada masjid siapa kena sembahyang itu adalah salah sebab kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu sadata falyusalli mung di mana saja mu berada kalau masuk waktu sembahyang mu kena sembahyang bukan mesti kena sembahyang di masjid di antara apa hak yang dikhususkan kepada umat nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah tidak disyaratkan dia sembahyang di tempat yang dikhususkan untuk sembahyang masjid dan seumpamanya berbeza dengan umat-umat dulu yang mana umat dulu kalau nak sembahyang dia kena sembahyang di tempat yang dikhususkan untuk sembahyang. Sehingga kan kata Rasulullah, "Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura." Dijadikan kepada aku bumi ini adalah tempat sujud di mana saja kita berada, kita kena sembahyang. Walaupun tak ada masjid, sembahyang tepi jalan, sembahyang atas tanah. Dah atas tanah kota, tak apa kota. Sebab kota tak semestinya haji. Kau dah boleh sembahyang tanah haji. Tak yakin najis Maka daripada segi hukumnya dikirakan suci Semayang Kita duduk lauk ke, kita duduk darat ke Di mana kita berada, mesti kita kena semayang Kerana itu adalah tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Sahabat ni Ketika dia pergi lauk Dia pun nak semayang Sebelum semayang Mesti kena ada wuduk dulu Sebab Allah Ta'ala kawal dalam Quran Ya ayuhalladina amanu jika qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wa amsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wahai orang-orang yang beriman, apabila mu nak berdiri untuk semayang muka kena basuh muka. Sapa ke siku? Patu basuh eh, eh, basuh muka, patu basuh tangan, sapa ke siku? Basuh muka, sapa ke siku pula silap. <coughs> Tersasu. Basuh muka, patu basuh tangan, sapa ke siku? Sapu sebahagian daripada kepala, basuh kaki baru boleh semayang ok, jadi sahabat ni ketika dia duduk laut, naik kapal, dia bawa lah air hak bekal bersama dengan dia siapa masa nak semayang dia, dia bertanya Rasulullah Rasulullah, kami ni kalau kami guna air hak yang kami bawa untuk ambil air semayang, dah ke kami lepas daripada ni tak ada air nak minum lah lepas tu boleh tak kami nak berwuduk daripada air laut Okey, lalu tu Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab. Huwa at-tahuru ma'uhu. Air laut ni bukan setakat suci bukan dapat menyucikan. Air laut dapat menyucikan. Allah Rabbi. Rasulullah dak jawab dengan perkataan ya, tapi Rasul jawab dengan perkataan lain. Ketika mana dia tanya Rasulullah, Rasulullah boleh dak nak berwuduk dengan air laut? Kita kalau cakap kita mudah-mudahnya kalau boleh kata boleh, kalau tak boleh kata tak boleh. Boleh Ha? Ya, boleh. boleh. Ataupun tak boleh. Tapi rasa nak kata boleh ke tak boleh. Bukan rasa guna jawapan yang lain yang mana dalam jawapan tu ada jawapan kepada soalan dia dan boleh ambil faedah benda yang lain. Ketika dia tanya boleh tak nak berwuduk dengan air laut? Kata Rasulullah, air laut suci lagi menyucikan. Maksud dia boleh lah. Tapi Rasulullah kata dengan perkataan ya. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak khabar hukum yang umum. Bukan setakat mu nak ambil wuduk saja boleh daripada air laut. Bahkan mu nak mandi wajib pun boleh. Mu nak basuh najis pun boleh. Ketika Rasulullah kata air laut tu suci lagi menyucikan maka semua perkara wuduk, mandi, Lepas tu yang ketiganya basuh najis Boleh guna air laut Tapi kalau Rasulullah kata Ya Maka kita boleh mungkin kita akan faham Bahawa senyai air laut saat ni tu boleh guna untuk wuduk sahaja Sebab ditanya tentang wuduk Kalau Rasulullah kata ya Mungkin kita faham bahawa senyai air laut ni Boleh digunakan untuk berwuduk ketika darurah saja Ketika tak ada air lain Ha tengok Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang yang diberikan kepada dia jawami'ul kalim kata Rasulullah dalam hadis yang sahih u'titu jawami'al kalim ini di antara kelebihan Rasulullah diberikan kepada aku jawami'ul kalim maksudnya kalimah-kalimah yang mengumpul makna yang banyak perkataan Rasulullah pendek tapi mengandungi makna yang cukup padat Allah Rabbi Ketika Rasulullah diberi jawab ul Kalim, orang tanya Rasulullah. Rasulullah menjawab dengan perkataan yang mempunyai makna yang cukup banyak. Orang tanya tentang wudu, Rasulullah kabar segala penggunaan air laut. Rasulullah kabar belakang. Bukan setakat dalam berwudu, bukan dalam semua hal yang berkaitan dengan bersuci, mandi wajib, basuh najih, boleh dengan air laut. Allah Rabbi. Lepas daripada itu Rasulullah kata pula. Al-Hillu Maitatuh. Halah bangkai laut Bakal laut halah kau Padahal tidak tanya Tidak tanya pun tentang bangkai laut Tapi Rasul kata Bakal laut halah kau Maksudnya Kalau bakal laut mu nak makan Tak ada masalah Boleh mu makan Jumpa ikan Boleh makan Bangkai ni hak yang mampu tu lah. Hak mati yuk. Boleh Kecik ke Besar ke Boleh kita makan dia tak tanya masalah ni tapi rasa jawab. Kerana dia kerana orang hak yang duk di laut tu memang memerlukan ataupun memang perlu mengetahui hukum tersebut. Kerana duk laut bukan macam duk darat. Makanan terhak. Maka ada ikan hak yang mujupa walaupun mampu hukum dia adalah halal. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulama diambil daripada hadis ni dia kata lagu mana? Ke semua binatang laut. Hak mampu Hukum dia halal belaka. Ikan ke? Kita panggil nama bukan ikan ke? Asal kata dia adalah binatang laut. Kalau dia mampu, hukum dia halal. Melengkang. Melengkang kalau benda tu adalah benda yang berbisa. Benda yang mendatangkan mudarak. Hak tu baru tidak dihalalkan kerana di sana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la darara dirar tidak boleh memberi mudarat tidak boleh tidak ada kemudaratan dan tidak boleh mendatangkan kemudaratan jadi kalau binatang ataupun bangkai laut dia mendatangkan kemudaratan tak boleh kita makan hak selain daripada itu boleh belaka tanpa ada pengecualian melainkan hak yang dianggap keji oleh uruf sebab Allah Ta'ala mengharangkan benda yang khabaif benda yang keji di antara benda yang keji menurut pandangan sebahagian daripada ulama boya ha, boya tak boleh makan ha, itu menurut pandangan mu'tamad yang difatwa dalam masa Imam Syafi'i begitu juga benda yang dilarang oleh Rasulullah bunuh dia di antaranya katok katok air boleh tak makan katok air Kata ulama dari makang, walaupun hidup dalam air. Sebab dia sebab di sana ada hadis ada seorang tabib dia tanya Rasulullah tentang dia nak tok katok dalam ubat dia. Lalu tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam larang dia membunuh katok. Maka ulama kata katok dari makang juga. Adapun hak yang selain daripada tu selama mana ia tidak mendatangkan mudarat maka boleh kita makan. Yang penting bangkai binatang yang hidup dalam laut. Jangan bakar ayam kita gelap laut. Ah, dia kata bakar laut go eh. jadi tu, hak tu sebab ayam tu bukan binatang yang hidup dalam laut. Okey. Habis. Seterusnya hadis yang kedua. Wa an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay' Akhrajahu thalathatu wa Ahmad Maksud hadis daripada seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikenali dengan Abu Sa'id Al-Khudri di Abu Sa'id Al-Khudri kita rasa orang hak yang biasa duduk surau masjid ini biasa duduk dengar sokmo lah. Sekurang-kurangnya kalau duduk mari duduk surau masjid dalam majlis ilmu pun dia dengar tok tok kotik duduk baca setiap hari Jumaat Oh. Sahabat Nabi nama dia Abu Sa'id Al-Khudri. Tapi macam kita pernah khabar sebelum daripada ni lah. Ya Abu Sa'id bukan nama sebenarnya. Abu Sa'id ni kunyah. Orang Arab panggilan dia dia ada tiga ada panggilan cakap kita nama ada panggilan seseorang nama dia kunyah panggilan yang dimulakan dengan lapak, lafak, lafak ayah ataupun lafak mok yang ketiganya panggilan yang dinamakan sebagai laqab gelo orang Arab. Abu Sa'id ni bukan nama Abu Sa'id ni kunyah Okey sebagai contoh Rasulullah Rasulullah nama dia Muhammad ataupun Ahmad kunyah dia adalah Abu Al Qasim Abu Hurairah kunyah dia bapak kepada kucing betina yang kecil nama dia bukan Abu Hurairah nama dia ulama berselisih pandangan menurut pandangan yang paling kuat nama dia Abdul Rahman bin Sokhrin begitu juga Abu Sa'id Al-Khudri dia bukan nama nama dia kunyah panggil Bahasa Arab dipanggil kunyah. Kunyah ni adalah ma bi abin wa um. Panggilan yang dimulakan dengan lafaz ayah ataupun lafaz mak. Orang kita ni tak ada. Mereka sebahagian daripada ustaz-ustaz aje Dan orang dulu ada orang dulu. Orang dulu ada. Orang dulu ada nama orang dulu orang panggil dia nama dia Dolah tapi orang panggil ayah Pak Weh. Eh ayah Weh. Nama dia Dolah orang panggil ayah Weh. Sebab anak dia nama Ismail seorang. Orang dulu ha? tu kunyah tu. Nama dia Zainal, orang panggil Mak Siapa Mak Timoh? Sebab anak dia ada nama Timoh seorang. Contoh tu dipanggil kunyah tu. Begitu juga Abu Sa'id Al-Khudri. Bukan nama kunyah. Nama dia Sa'ad bin Malik bin Sinan. Nama Abu Sa'id Al-Khudri nama dia Sa'ad bin Sinan Al-Khudri. Okey tu nama dia. Dia di antara sahabat yang kecil. Maksud sahabat yang kecil ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke Madinah, dia hanya sebaya Anas bin Malik umur 10 tahun sahaja lebih kurang. Ketika Rasul pergi ke negeri Madinah, umur dia lebih kurang dalam 10 tahun je. Dalam peperangan Uhud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak izin dia menyertai sama kerana dia masih lagi bawah 15 tahun. Nah, tapi peperangan lepas daripada itu, dia hadir belaka. Abu Sa'id Al-Khudri di antara sahabat Rasulullah yang termasuk dalam gulungan Ansar sebab sahabat Rasulullah dia ada dua gulungan yang pertamanya gulungan Muhajirun yang keduanya gulungan Ansar Abu Sa'id Al-Khudri gulungan Ansar dia pada tahun 74 Hijrah Baik. Okey, itu kita kita akan cerita juga setiap hadis kita akan cerita secara ringkas sahabat Rasulullah yang meriwayat hadis tersebut. Katanya daripada Abu Sa'id Al-Khudri nama dia Sa'ad bin Malik bin Sinan radhiyallahu taala anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dia kalau kita sebut sahabat sunat kita kata radhiyallahu anhu digalakkan kita kata radhiyallahu anhu sebab sahabat adalah di antara golongan yang Allah taala redha bila sebut sahabat kita kata radhiyallahu an. Kita sebut orang mati kita kata rahimahullah. Tapi kena ingat perkataan radhiyallahu an bukan hanya dikhususkan kepada sahabat. Sehingga Kang Imam Nawawi menyebut di dalam kitab dia kitab majmu' ataupun syarah sahih Muslim bahawasanya perkataan radhiyallahu boleh juga kita kata kepada selain daripada sahabat. Imam Syafi'i kita kata radhiyallahu boleh ke tak boleh kita sebut nama ayah kita kita kata radhiyallahu boleh ke tak boleh tapi ketika kita ucap radhiyallahu kepada ayah kita kepada ulama ia memberi maksud kita berdoa kepada Allah agar Allah taala memberi keredaan kepada mereka hukum dia tidak menjadi masalah baik salah ke kita doa, doa kepada minta daripada Allah supaya Allah taala redha kepada ayah kita mak kita sikit pun tak salah. Ah boleh kita kata radhiyallahu. Nah, bukan mesti sahabat sahaja. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu katanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Sesungguhnya air itu suci lagi menyucikan yang tidak dinajiskan oleh sesuatu. Hadis ini dikeluarkan oleh perawi yang tiga yang dimaksud dengan perawi yang tiga adalah Imam Abu Dawud Imam Tirmidhi dan Imam An-Nasai dan disahihkan dinilai sahih oleh Imam Ahmad bin Hanbal hadis ini Imam Ahmad bin Hanbal menilai sebagai hadis yang sahih jadi dalam hadis ini Rasulullah kata lagu mana air itu suci lagi menyucikan air suci lagi menyucikan Suci pada diri dia Boleh menyucikan perkara yang lain Boleh kita ambil wudhu Boleh kita mandi wajib Boleh kita basuh najis Dia sebenarnya hadis ni juga ada Sebab wurud, sebab datang hadis Sebab apa Rasul cakap lagu tu Sebab apa Rasul kabar lagu tu Kerana di sana Abu Sa'id Al-Khudri menceritakan bahawasanya Ada sebahagian daripada sahabat tanya kepada Rasulullah Dia kata lagu mana kepada Rasulullah atatawaddau min bi'ri budha'ah ada riwayat yang kedua ana tawaddau min bi'ri budha'ah riwayat yang pertama adakah mung ambil wuduk daripada telaga budha'ah di Madinah tu dia ada satu telaga yang dikenali dengan telaga budha'ah yang mana telaga budha'ah sahabat ambil wuduk dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah juga mengambil wuduk daripada telaga tersebut sebab mana sahabat tanya Rasulullah hukum mengambil wuduk daripada telaga buda'ah kerana telaga buda'ah yang disebut dalam hadis bahawasanya telaga buda'ah ni adalah wahya bi'run satu telaga yutrahu fiha al yang dicampur ke dalamnya cakap kita mudah tuala tuala perempuan bukan tuala hok yang buat mandi yo tuala hok yang hok dia guna Wah oh, payah nak sebut modeh dia itulah. Oh payah sangat. Kang tuala tu Allah tu najis tu kang. Ada darah-darah haid tu kang. Lepo dalam tu. Bukan setakat tu waluhumul kilab. Dagi-dagi yang anji haji mapuh. Ia kawasan rendah sikit jadi air mari. Hapi bawa pergi dalam, dalam tu belakang. One nuts nu. Dan benda-benda yang kotor. Jadi ada modeh orang puang dalam tu. Ada bangkai anjing pun ada. Ada kekotoran dalam tu. Jadi dah mari hujan, kan hujan bawa belaka dah. ke tempat. rendah masuk belaka lah. Maka sebahagian daripada sahabat tanyalah Rasulullah. Boleh ke ambil wuduk daripada telaga budu'ah? Lalu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innal ma'a tahurun la yunajjisuhu syai." Sesungguhnya air suci lagi menyucikan, tidak ada sesuatu pun yang dapat menajiskannya. Maka kata ulama, air Hukum dia adalah suci lagi menyucikan. Sesuatu tidak dapat menajiskan dia. Melainkan, Kalau air tu sikit. Kalau air sikit baru bermasalah. Kerana dia kerana ada hadis yang kedua. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, "Iza balagha al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabath." Apabila air cukup dua qullah maka dia tidak menanggung kekotoran dalam riwayat Imam Abu Daud fa innahu la yang jus air tersebut tidak jadi najis kalau cukup dua kolah benda yang kita faham kalau tak cukup dua kolah jadi air itu najis Rasul kata kalau air itu cukup dua kolah dia tidak menanggung kekotoran maksudnya tak, jadi najis Benda yang kita faham kalau tak cukup dua kolah maka dia jadi najis maka kata ulama najis kalau dia masuk di dalam air kalau air itu banyak Maka air itu tetap dihukumkan suci lagi menyucikan Boleh kita berwuduk daripada air tersebut Boleh kita mandi wajib daripada air tersebut Boleh kita basuh najis daripada air tersebut Kerana benda Kerana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Dan sebahagian daripada sahabat Pernah bersuci Daripada telaga buda'ah Yang mana telaga buda'ah ada di dalamnya pernah masuk dalamnya tuala-tuala wanita daging anjing dan kekotoran melainkan kata ulama kalau air itu banyak masuk najis najis mengubahkan air sama ada mengubah daripada segi warna ataupun rasa ataupun bau masuk kita katalah tikus ekor air rumah kita banyak ah mampu masuk tikus seko dalam mampu kerah tikus duduk dalam warna oh, tikus tepat banyak-banyak tepat dia masuk dalam kolah kita mampu kerah dalam tak pandai berenang tak nak belajar berenang ke warna tak tahu lah mampu kerah duduk dalam baik air kolah muh kita banyak oh. tikus mampu dalam tikus najis bangkai, kita pun ambil tikus buang ambil buang lah jangan ambil sipang pula ambil buang lepas tu kita tengok air oh. Kalau air itu tidak berubah maka boleh kita guna untuk berwuduk. Boleh kita guna untuk basuh najis. Boleh kita guna untuk mandi wajib. Kalau air itu tidak berubah. Berubah daripada segi warna, daripada segi rasa dan daripada segi bau tu dipanggil tiga sifat bagi air. Kalau berubah walaupun air banyak sama ada berubah daripada sudut warna sahaja ataupun rasa sahaja ataupun bau saja ataupun ketiga-tiga sifat tersebut berubah belaka maka isfaqah ulama tanpa ada khilaf ijma ulama mengatakan air tersebut adalah air mutanajis kesimpulan daripada hadis ni dan hadis yang kedua hak yang rasul kata cukup air dua koloh, dia tidak menanggung najis kita dapat kami kesimpulan lagu mana air terbahagi kepada dua yang pertamanya air yang sedikit, yang keduanya air banyak. Ukuran sikit dengan banyak kata ulama adalah air itu kalau cukup dua koloh ke atas maka nama dia air itu banyak. Air kau dok cukup dua koloh nama dia sikit. Koloh di sini bukan koloh yang kita guna dalam bahasa kita tau. Bahasa kita sini suti koloh, di nu suti koloh. Bukan gitu. Kalau ni adalah sukatang yang, ter, ter, yang tertentu Yang diguna oleh Orang Arab dulu Kita lah ni tak guna dah sukatang tu Kita lah ni guna liter Ukuran dua koloh Kalau dengar liter sekarang ni Ulama lah ni berselisih pandangan Lebih kurang dalam 200 liter 200 liter Lebih kurang lah Cukup dua koloh. Kalau bos dalam 150 liter Dah cukup lagi dua koloh. Kalau 300 liter lebih daripada 2 kolor. Jadi kalau air itu 200 liter ke atas tiba-tiba masuk bangka tikus dalam najis ke air tersebut kita kena tengok berubah ke sifat dia. Kalau berubah hukum dia mutan najis tak boleh kita guna dah untuk berwuduk dan seumpamanya. Tapi kalau dok, dok berubah maka masih lagi boleh kita guna. Kalau air itu 2 kolor ke atas 200 liter ke atas ada pun kalau air tu sikit Tak siapa dua kolor Pak beledi je air Sebeseng je sebeseng Tak siapa dua kolor Sebeseng Besar ingat Tiba-tiba jatuh tak cicok sute dalam Cicok baru beranak tiga hari Besar ni ingat dia Kita tak kata Tok cicok Kita kata anak cicok Baru masuk beranak tiga hari tau. Kalau tok cicok Mungkin lah besar sikit Tarik dia Tu Anak cicok baru beranak tiga hari Besar ni dia Tung dia berok dalam beledi Berok dalam beseng kita nak masuk berok, kita tok air dalam beledi. Nak masuk berok, tok air dalam beledi. Sebab air tak ada paik tu. Oh. Kita pun tok air molek, acu nak berok, dan kecicok berok dulu. Ini berok dalam beledi kita. Allah sakit hati sungguh. Seluah-luah tepat dalam tandas tu, ini berok dalam beledi kita tak setarang. Okey, lepas daripada kita berok, boleh tak kita nak guna air dalam beledi saat ni untuk basuh najis? Kata ulama' tak boleh. Sebab benda tak boleh, kerana air hok dalam beledi saat itu dok sapa dua koloh. Apabila dok sapa dua koloh masuk najis walaupun tidak berubah, air itu dihukumkan sebagai mutanajis. Dalilnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza balaghal ma'u qullatayn lam yahmilil khabath." Apabila air itu cukup dua koloh, dia tidak menanggung kekotoran. Dalam riwayat Imam Abu Daud fa innahu la yang juz dia tidak jadi najis. Kalau cukup dua kolah, tidak jadi najis. Benda yang mafuhum kita dapat faham, kalau tak cukup dua kolah, jadi najis. Lalu tu kata ulama, tak cukup dua kolah. Sama ada berubah ataupun tidak, dihukumkan sebagai mutan najis. Tapi kalau cukup dua kolah, tidak dihukumkan sebagai mutan najis, melainkan apabila berubah salah satu daripada tiga sifat dia. Kita rasa jelas dah perbahasan air. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita bincang berkenaan dengan air mutanajis yang mana kita sebut tadi kalau tu air tu sikit dok cukup dua kolah masuk najis sama ada berubah ataupun tidak dihukumkan sebagai mutanajis tu menurut pandangan mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i tapi kalau lebih daripada dua kolah ataupun dua kolah ke atas dia tidak dihukumkan najis melainkan apabila berubah baik sekarang ni kita masuk dalam tandas buka pahit tak ada air Baik tak ada air eh. Tak kira lah tanah masjid ke tanah mana, tanah awang ke. Lepas tu tengok ada satu beledi dalam. Air. Ada satu beledi. Kita kena kabur juga hukum eh. Kena setuh juga. Sebab orang hot was ni, dia pakai nak basuh dah. Dengan air dalam beledi tu. Ha, dia macam-macam dia mikir. Ya, mikir ha, tak, dia mikir oh, tak ada, tak ada air takut orang tu masuk ke pacar kecil, ngecik dalam tu jadi mutan Macam-macam dia mikir. Okay, kita kena bincang masalah ni. Kita masuk dalam tanda Buka air Tak ada. Kita nak kecing tapi air ada air dalam beledi. Yang mana air hok yang duduk dalam beledi tu? Allah banyak kemungkinan tambah-tambah tanda hawang. Pada setengah tu buka zik luar pacar kecing cacang habis bukan setakat baju dia kena, bukan setakat luar dia kena habis masuk dalam air tu. Kang gitu kang. Okey kata ulama selama mana kita tidak yakin bahawasanya ada najis dalam air tersebut walaupun bermacam-macam andayang yang boleh kita buat maka air tersebut masih lagi dihukumkan sebagai suci lagi menyucikan. Kerana asal air suci lagi menyucikan dalilnya kata Rasulullah innal ma la yunajji tahurun la yunajjisuhu syai. Sesungguhnya air suci lagi menyucikan tidak ada sesuatu pun yang dapat menajiskan air. Ketika asal air suci lagi menyucikan tiba-tiba kita ragu-ragu kita syok bahawasanya ada perkara yang menajiskan air tapi kita tidak yakin maka syok tersebut tidak dapat menghilangkan asal kesucian air. Dalam kaedah fiqh menyebut al yaqinu la yuzadu bisyak. Benda yang yakin tidak boleh dihilangkan dengan syok. Yakin asal air itu suci tapi syok kemungkinan masuk najis dalam air tapi tak ada pun apa. Ah, maka ketika tu masih lagi boleh kita guna air tersebut untuk buat basuh tahi kita, buat basuh berok kita, wa basuh baju kita untuk ambil wudhu dan untuk mandi wajib. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya hadis yang ketiga. An Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu taala anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ان الماء لا ينجسه شيء الا ما غلب على ريحه وطعمه ولونه اخرجه ابن ماجه وضعفه, بن وضعفه ابو حاتم وللبيهقي الماء طهور الا ان تغير ريحه او طعمه او لونه او لونه بنجاسه تحدث فيه مكسور. daripada Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu taala an Abu Umamah Al-Bahili adalah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana nama dia adalah Sada bin Ajlan Al-Bahili dia di antara sahabat yang masyhur. Dia di antara sahabat yang banyak juga meriwayatkan hadis. Lebih kurang dia meriwayatkan hadis sebanyak 256 hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana dalam hadis ni Abi Umamah Al-Bahili menyebut bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya air maksud air di sini adalah air yang banyak. Nah, yang banyak tidak akan menjadi najis disebabkan sesuatu melainkan apabila berubah bau rasa dan warnanya air banyak dia dalam bahasa Arab tu dalam hadis tu dia kata air saja tapi kita buat penafsiran air banyak kerana kita gabung hadis yang lain hadis hok yang rasul kata idza kana al-ma'u qullatain lam yahmilil khabath yang diriwayat daripada Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhuma yang dikeluarkan oleh Imam Abu Dawud, Imam Tirmizi, Imam An-Nasa'i dan Imam Ibn Majah. Jadi kata Rasulullah, sesungguhnya air maksudnya air yang banyak tidak akan menjadi najis disebabkan sesuatu. Apabila masuk najis, najis tidak dapat menajiskan air melainkan apabila berubah bau, rasa dan warnanya. Ha, kalau berubah bau berubah rasa berubah warnanya air banyak mana pun tujuh koloh ke lapan koloh ke bau busuk bau bangkai bau najis warna najis rasa pun rasa najis maka dihukumkan sebagai air itu air mutan najis dikeluarkan oleh Imam Ibn Majah namun Imam Ibnu Imam Abu Hatim menghukum ataupun menilai hadis ini sebagai hadis dhaif. Bukan boleh dikatakan sepakat ulama hadis menilai hadis ini sebagai hadis dhaif. Walaupun hadis ini hadis dhaif, namun daripada segi hukum dia adalah disepakati oleh ulama. Air banyak apabila masuk naji kalau naji mengubahkan air ijma' ulama mengatakan air tersebut dihukumkan sebagai mutanajis walaupun hadis hak yang menyebut hal tersebut dinilai sebagai dhaif oleh ulama hadis tapi daripada segi hukum berlaku ijma ulama tanpa ada khilaf kalau sebut kata ijma ulama ni bukan setakat sepakat ulama dalam mazhab Imam Syafi'i bukan keseluruhan mazhab berpandangan air banyak lagu mana pun kalau masuk najis dalam najis mengubahkan air daripada segi warna ke bau ke rasa ke maka dihukumkan air tersebut sebagai mutanajis. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okay, kita rasa situ dulu pertemuan kita pada malam yang mulia ni. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar apa yang kita bincang pada malam ni sama-sama dapat mengambil manfaat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'da wa adam. Allahumma haqqiqna bi ittiba'i nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sallam zahiran wa batinan. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم انا نسالك الاخلاص في القول والعمل اللهم ارزقنا الاخلاص في القول والعمل اللهم انا نسالك الاخلاص في القول والعمل اللهم انا نعوذ بك ان نشرك بك ونحن نعلم ونستغفرك لما لا نعلم اللهم اختم لنا بحسن الخاتمه ولا تختم علينا بسوء الخاتمه صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين